Here we are walking towards the starting line. The really against Cerating, Cerating. Cerating, Cerating. Dia punya pace rabak. Apa salah? Asyik nak elak orang ni. Kita kalau laju leceh. Asyik nak elak orang ni. Kira tak boleh in the zone. Macam mana in the zone? In the zone tak boleh. In the zone je block. In the zone je block. In the zone eh? Must be aware of surroundings. Nampak? Nampak? Tengok nampak? Nampak tu? Tanah fell down. Jadi siap! Rawat, rawat, rawat. Never ending eh. Gerut eh. Got wings. You got sharp. Nah, sharp or wings? Tapi Yasin, kita pergi chatting eh. Almost to the finishing line. Go girl! Yeah! Baik! Tapi... Aku pun jalan. Geram aja, distance 1.7 km. Apalah. Macam? Okay. dah tak berbual ni. Mana diorang? Dia yang 0.5 tu macam siap. Every 5 meter macam jauh, so this game...